perkataan keluarga itu sendiri memberi maksud yang cukup rapat dengan kita ya kita ada keluarga dan keluarga itulah yang kita sayang yang kita membesar sekali dan konsep itulah yang dibawakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita uh, untuk kita tafsirkan uh, menerusi uh, kepelbagaian etnik di Malaysia sehingga mewujudkan satu bentuk perpaduan di Malaysia ini. Jadi untuk bercakap mengenai perpaduan menerusi konsep keluarga Malaysia. Saya sangat berbesar hati untuk bersama dengan Dr. Muhammad Nazri Muhammad Nur iaitu Ketua Program Sains Politik Pusat Kajian Sejarah, Politik dan Hal Ehwal Antarabangsa Fakulti Sains dan Kemanusiaan Universiti Kebangsaan Malaysia menerusi talian Google Meet. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam doktor. Doktor. Jadi konsep keluarga Malaysia yang menariknya adalah ada tiga perkataan yang sering kita sebut iaitu keterangkuman, kebersamaan dan juga kesyukuran. Dia nampak mudah tetapi dalam masa yang sama untuk kita aplikasikan dalam kehidupan dan membentuk satu bentuk perpaduan di Malaysia, mungkin ia ada cabaran tertentu. Bagaimana melalui tiga aspek ini pandangan doktor dia mampu untuk mengukuhkan perpaduan dalam kalangan masyarakat kita yang mempunyai pelbagai etnik ini? Tak tahu? Um, pemimpin datang dan pergi kan ya, dalam konteks hmm. Malaysia setiap kali hadir uh, dengan uh, moto yang tertentu. Betul. Malah separuh masyarakat melihat moto itu umpama hmm. satu hal yang kosong. Sebenarnya Uh, pada saya moto uh, setiap pemimpin yang hadir yang baru khasnya adalah um, lebih kepada satu agenda, satu ideologi dan satu dasar uh, yang memandu uh, pemimpin dan juga barisan jemaah menterinya ke arah satu uh, hala tuju yang baru uh, Dalam konteks yang terbaru eh sejak pelantikan uh, Datuk Seri Ismail Sabri eh, sebagai Uh, PM Malaysia sejak uh, 21 Ogos tahun lepas eh, Beliau hadir dengan agenda keluarga Malaysia Dan menggariskan uh, tiga perkara tadi Kebersamaan, keterangkuman uh, Dan juga yang ketiga tadi apa ya? Eh? Kesyukuran uh, Kesyukuran kan, tiga perkara uh, Dan ini sebenarnya sedikit sebanyak Tidak jauh daripada um, yang digagaskan dalam perlembagaan Malaysia dan juga rukun negara sebenarnya dalam perlembagaan negara umpamanya kita lihat ada uh, pelbagai peruntukan-peruntukan uh, yang menggarisbawahi aspek kebersamaan aspek keterangkuman dan secara umumnya sebenarnya cuba untuk mewujudkan ataupun mencari kesaksamaan eh? kalau kita lihat contohnya perkara 8 kesesamaan daripada segi undang-undang kan -undang. perkara 152 isu bahasa kan walaupun bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan tapi bahasa-bahasa lain juga uh, diiktiraf kan kerana itu dibenarkan uh, sekolah pelbagai aliran dan sebagainya begitu juga dengan perkara 153 kan kedudukan istimewa orang-orang Melayu uh, dan juga Bumi Putra termasuk juga hak absah golongan uh, bukan Melayu uh, antaranya kan malah dalam Islam, umpamanya surah Al-Hujurat, eh, ayat, ayat yang ke-13. Mengatakan bahawa Allah menjadikan manusia ini berbeza-beza, berkaum-kaum, berpuak-puak. Supaya kita semuanya saling mengenali. Jadi, dengan tentu sekali Malaysia sebagai sebuah negara yang pelbagai agama, pelbagai bahasa, pelbagai budaya, pelbagai wilayah. Tetapi, kita bersyukur dasar negara kita... Uh, daripada perlembagaan persekutuan yang wujud sebelum negara kita terbina uh, kemudian kita mantapkan lagi pada tahun 1970 dengan rukun negara dan dasar-dasar negara lah malah pada hari ini kan uh, kerajaan perikatan nasional Perikatan Nasional kan gabungan uh, pernah uh, dirisaukan eh, sebagai Kerajaan yang 90% Melayu kan, nampak daripada sudut uh, kepimpinannya tetapi masih lagi menggunakan dasar-dasar kebersamaan hmm. kan? uh, dan ini sebenarnya tak lagi jauh kan, daripada apa yang kita telah gagaskan hmm. di awal uh, kemerdekaan kita dahulu dan agenda yang ada ini mengisi uh, maksud perlembagaan cuma bagi saya daripada sudut pelaksanaan yang lebih penuh, yang lebih fundamental bagi peringkat kerajaan dan juga masyarakat secara umumnya dalam menghayati, memahami dan menjiwai kan, semangat perlembagaan dan juga rukun negara. Doktor, negara kita ini um, berpaksikan kepada demokrasi berperlembagaan bermakna setiap rakyat ada hak untuk memilih uh, parti dan juga pemimpin yang mereka rasakan sesuai untuk menjadi pemimpin di kawasan mereka seterusnya meneraju negara itu perbezaan itu perlu ada tetapi apa yang membimbangkan kita adalah perbezaan yang membawa kepada satu keadaan yang ekstrim uh, contohnya berpecah belah um, uh, diakibatkan oleh doktrin politik yang berbeza uh, adakah perkara-perkara ini dapat kita kembali neutralkan menerusi konsep keluarga Malaysia ini okey dalam sudut uh, sejarah Malaysia kan kita ada dua model uh, kerjasama antara kaum ataupun uh, dalam mengatasi masalah perbezaan yang ada dah kan, di Malaysia iaitu yang pertama kita ada model Uh, perikatan yang dijuarai oleh Tunku Jo Rahman eh, kemudian terus disambung oleh uh, Barisan Nasional dan ketika ini oleh Perikatan Nasional ha, dan juga gabungannya lah bersama Barisan Nasional iaitu dia panggil model kerjasama antara kaum di mana parti-parti yang berasaskan kaum tadi contoh dalam konteks masa sekarang ni UMNO Bersatu uh, kan bekerjasama dengan parti Bukan Melayu MCE MIC dan sebagainya so ini adalah model kerjasama antara kaum yang kedua adalah uh, model Uh, satu parti yang bersifat multi-parti, yang bersifat pelbagai parti seperti PKR antaranya kan. Uh, jadi kedua-dua ini ada ada kurang lebihnya kan. Namun kita dapat lihat berdasarkan Jalan Konteks Malaysia yang telah mendekat selama lebih 60 tahun ini. Uh, kedua-dua model ini ada kejayaannya dan itulah sedangkan lidah lagi tergigit apatah lagi kita berbeza bangsa. Walaupun kita ada isu-isu uh, perkawuman... Pertelingkahan, malah kita juga popular kan dengan isu 13 Mei 1969 tapi hal itu adalah hal yang terpencil ia tidak menjadi satu hal yang yang hmm. apa mencorakkan ataupun uh, dengan izin ya eh, characterize ya kan, yang mengkarakterkan sifat uh, masyarakat Malaysia kan hmm. secara umumnya kan dalam 60 tahun kita merdeka ini kita adalah sebuah masyarakat yang stabil kan nah dan harmoni sebenarnya malah ada seorang profesor profesor ulung Samsul Ambi Baharudin benar memeriahkan Malaysia sebagai sebuah masyarakat yang mempunyai uh, tension kan ya, tegang tapi stabil stabillah kan, ya. maksudnya ketegangan yang stabil kerana tentu sekali kan dalam sebuah masyarakat yang pelbagai kaum agama dan uh, wilayah tadi tentu ada tuntutan kan puak A puak B ya, negeri A dan negeri B membuat tuntutan tapi tuntutan-tuntutan itu dilakukan dan ha, kala kata seorang lagi profesor Ashtosh uh, Vashni ya eh, daripada US daripada Amerika Syarikat selagi tuntutan-tuntutan itu dilakukan melalui pelembagaian biasalah kita bising sana sini tapi tidak ada purhara kan diadakan dengan teratur dengan aman adalah sedikit sebanyak kan biasalah bila kita berhimpun dan sebagainya tapi masih lagi mengikut lunas-lunas pembangunan -lunas di mana sistem uh, politik kita kekal stabil kan kekal konsisten Uh, kalau kita tengok contoh negara maju di Amerika Syarikat, kan? Kalau kita ingat lagi masa kejatuhan uh, Donald Trump, kan? Uh, pernah uh, masyarakatnya menggagarkan dewan perundangannya kan? Hal itu tak pernah berlaku di Malaysia, kan, walaupun kita dikatakan sebuah negara uh, separuh demokrasi dan sebagainya. Tapi daripada sudut ketaturan, ketenteraman, saya rasa kita lebih konsisten, uh, kan? Lebih konsisten, lebih tenteram berbanding negara demokrasi maju. Yeah. Cuma dari aspek um, saya kira doktrin kebencian itu sebenarnya secara fizikal saya setuju dengan apa yang doktor uh, beri pandangan tadi kita tak nampak segi fizikal itu betul kita hidup dalam keadaan aman tetapi yang menjadi cabaran sekarang apabila doktrin kebencian ini dimasukkan ke dalam media sosial uh, dalam uh, dalam uh, dalam media sosial itulah uh, pelbagai kebencian di, diberikan disalurkan dan sebagainya macam mana pula? konsep keluarga Malaysia ini dapat kita aplikasikan dalam kehidupan supaya dalam media sosial kita ini kita berpada lah kiranya doktor itu menjadi masalah baik. sekarang cabaran saya kira cabaran cukup berat nak kawal media sosial tu baik ha, ada pertama ada satu term ni satu, terma ini bertikam hmm? lidah kan tapi kita tidaklah bertikam parang Itu kan? itu kata kita pelbagai hmm perbezaan kan kadang-kadang bertikam lidah ini itu hal yang yang, yang biasa okey dalam dalam menangani hal-hal tadi ada dua dua kaedah juga satu adalah kaedah perundangan kan yang kedua adalah kaedah uh, bukan perundangan seperti pendidikan wacana diskusi dan sebagainya uh, bagi saya kita elok guna kaedah yang kedua berbanding semata-mata kaedah yang pertama tetapi kalau perkadaran, kalau eh uh, ke uh, doktrin kebencian itu terlalu melampau hmm. terlalu menggusarkan sehingga mengganggu ketenteraman maka kaedah perundangan terpaksa digunakan secara berkadar kan kadang kita pun dalam masa yang sama tidak mahu mengelak daripada asas eh uh, perlembagaan persekutuan antaranya peruntukan eh uh, perlu 10 kebebasan bersuara itu di uh, apa nama ni di, di uh, disalahguna ataupun diatasi kan sebab kita mahukan uh, tentu sekali semua kita perlukan kebebasan tapi kebebasan itu perlu hadir dengan uh, tanggungjawab ya. kan uh, jadi itulah bagi saya kita ada dua kaedah ya. tadi kan uh, dengan menggalakkan pendidikan berasaskan nilai uh, dan juga penggunaan undang-undang secara berkadar. maknanya tidaklah hal-hal uh, yang kecil remeh yang boleh kita uh, uh, bertindak balas kan counter kan uh, ujahan ya. itu secara ilmiah dan sebagainya sebab sebab bagi saya pada akhirnya mana-mana Uh, wacana yang negatif kan kalau kita dapat uh, uh, tindak, tindak balas kan secara baik secara ilmiah dan sebagainya maka hmm. itu akan memakan diri. Namun dalam masa yang sama, jika impaknya terlalu besar mengusarkan mengganggu kesepaduan masyarakat Malaysia hmm. maka kita perlu juga mengambil tindakan secara berkadar dalam memastikan uh, dalam masa yang sama kebebasan itu tidak digugat dalam masa yang sama juga kebebasan itu adalah kebebasan yang boleh digunakan ya. secara bertanggungjawab. Jadi bila ada mana-mana pihak, ejen dan sebagainya menggunakan dengan cara yang tidak bertanggungjawab, mengganggu kemerdekaan, kan, Betul. kesepaduan, fabrik sosial, maka itu menjadi peranan penting kepada kita semua. Termasuk bukan saja kerajaan, tapi juga ahli warga negara untuk bertindak balas sebenarnya secara bertamadun. Okey. Yeah. Saya suka kata-kata doktor. Kebebasan yang diberikan itu perlu hadir dengan tanggungjawab. Tanggungjawabnya kita perlu fikir untuk menjaga keluarga kita. Kerana itulah konsep yeah. keluarga Malaysia itu diangkat. Terima kasih banyak-banyak kepada Dr. Muhammad Nazri Muhammad Nor iaitu Ketua Program Sains Politik Pusat Kajian Sejarah Politik dan Hal Ehwal Antarabangsa Fakulti Sains dan Kemanusiaan Universiti Kebangsaan Malaysia. Baiklah, um, Bertepatan dengan inspirasi setahun keluarga Malaysia ini juga, satu laporan khas yang disediakan oleh rakan pelapor saya iaitu Mohan. Ini adalah berkaitan dengan pandemik COVID-19 memerlukan tindakan menyeluruh. Jadi sebagai Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob juga telah mengambil pendekatan agar tidak menjejaskan kelangsungan hidup keluarga Malaysia. Ikuti laporan khas yang disediakan oleh Mohan. Untuk anda semua dalam Selamat Bagi Malaysia. Silakan.